Okay, Assalamualaikum. Good afternoon. Waalaikumsalam, madam. Afternoon. Waalaikumsalam. Afternoon, madam. Waalaikumsalam, madam. Good afternoon. Okay, so kita mulai ya. So yang Good ni, afternoon. okay, good afternoon semua. Yang ni sambungan untuk 4.1. Hari tu kita dah cover sikit untuk 4.1. So yang ini yang bahagian yang part 2. So kita mula dari slide ke-8. Yang last time kita buat exercise untuk lukis covalent bond tu. So saya harap kamu okay sudah tu untuk draw a Lewis structure. Kalau dah okay semua tu, tak perlulah kita calculate setiap valence electron untuk atom tu. Okay, actually yang tu pun tak ada markah kalau kita dalam exam. Okay, so selepas kita lukis Lewis structure, nanti kita akan jumpa yang mana satu Lewis structure yang betul. Double bond di sini ke, double bond dengan yang ini ke. Okay, so untuk determine which one is the correct Lewis structure, so kita perlu cover this one, yang the first one ni. Determine the formal charge and the most plausible Lewis structure. Okay, daripada Lewis structure yang maybe ada 2 drawing ataupun 3 drawing, so kita tak sure which one yang the most correct. So that one kita panggil the most plausible Lewis structure. So actually plausible come from the word possible and stable. So kalau kamu ada 3 Lewis structure, so kita akan cari yang paling plausible, mean dia possible, tapi antara yang possible 3 tu, which one yang the most stable. So itulah maksud plausible. So kita akan calculate formal charge. Okay, after that, so kita ada lagi a few Lewis structure, a few compound, okay, yang tiba-tiba dia boleh form more than 8 di central atomnya tu. So that one we call as expanded octet. Expand means more than 8. Expand its octet. Kemudian kita ada juga yang tiba-tiba ada less than 8. So that one, that molecule, that compound we call as incomplete octet. So octet 8. So kalau incomplete means less than 8. Okay, so and the last one ialah odd electron molecule. Odd electron refer kepada yang less than 8 tapi odd number. And odd number. So odd number yang less than 8 berapa? Seven, five, three. 7. Ya, 7, 5. Selalunya 7 dengan 5. Okay, so yang itu ketiga-tiga tu, okay, kita akan panggil dia sebagai exception. Okay, last time kita pun ada belajar anomalous ataupun exception of Ahbab principle yang untuk copper dengan chromium. So yang ni pun sama, kita ada juga exception to the octet rule, means dia tak ikut octet. Okay, so yang tiga-tiga ni lah incomplete, expanded and odd number electron. Okay, and last part, explain the concept of resonance. So resonance actually refer to movement of electron. Movement of electron from multiple bond. So kita akan ada a few structure of compound, because bila electron to move, dia akan jadi compound yang lain. Tapi still lagi ada multiple bond. So the basic idea for resonance structure ialah at least dia ada, mesti ada satu multiple bond. Okay, so kita pergi dulu yang the first one. So what is formal charge? So yang ni kita mention tadi, so bila kita ada more than one Lewis structure, so kita perlu tahu which one yang the correct one ataupun yang the most plausible structure. Okay, for example, this one ialah SO4, SO4 2 minus. So
yang daripada the first drawing. So S ada 2 single bond with O dan ada 2 double bond with another O. Tapi mungkin juga dia boleh macam ni. So single bond with all the oxygen. Okay, yang ini yang penting kamu kena tahu yang the basic calculation tu. So sulfur 6 valence electron, oxygen 6 times 4, and this one 24, 36, 24, 30 plus, okay, yang ni ada 2, negative 2 jadi plus 2, so total 32. So this 32 electron yang kita akan distribute supaya all the oxygen octet, kemudian baru pergi central atom. So kita ada 2 choice, sama ada the first Lewis structure ataupun the second Lewis structure. Okay, so here come the idea of formal charge. So formal charge used to determine the most plausible Lewis structure. So macam tadi kita cakap plausible actually ialah possible. Okay, meaning ada 2 possible structure of SO4 2 minus. Okay, yang ini ataupun yang ini. Tapi between these 2 possible Lewis structure, kita ada satu yang stable. So yang stable ni yang kita calculate formal charge. So which structure is the most stable? So ada rules. Okay, so ini definition for formal charge. Apparent charge on certain atom in Lewis structure. So ada charge of each atom in structure. So general idea to calculate formal charge, we will use this formula. So this formula, number of valence electron minus number of electron assigned. Assigned mean around that atom. So yang the most plausible Lewis structure, okay, we prefer semua atomnya with no formal charge, meaning zero. So semasa kita calculate, kita prefer yang zero formal charge. So yang tu yang the first ranking. Kemudian kalau tak ada yang, semua pun tak ada yang zero, so kita cari yang the second choice. Large formal charge are less plausible. Meaning kalau dia ada negative 1 dengan negative 2. So yang kita akan pilih ialah negative 1. So kita prefer small formal charge. Okay, ataupun lagi satu choice. Negative formal charge appear on the more electronegative atom. Okay, dalam periodic table, siapa yang the most electronegative atom? FON. Yeah, FON. FON. So last time kita ada mention untuk electronegativity. Electronegativity tu kita akan cari atom yang paling kecil kan? Yang paling kecil, okay, bila across a period from left to right. So Z increase, so size decrease. So yang paling kanan atas dalam periodic table ialah F, fluorine. So bila down the group, shielding effect increase, so size jadi besar. So meaning yang paling kecil ialah fluorine. So disebabkan fluorine yang paling kecil, dia ialah yang paling electronegative. So kawannya sebelah-sebelahnya tu ialah oksigen dengan nitrogen. So tiga-tiga ni lah atom yang paling electronegative. So F, O, N. Yang paling electronegative ialah F followed by O dengan N. So negative formal charge mesti appear pada atom yang more electronegative. Meaning kalau kita calculate, kita dapat negative charge, negative 1 pada F ataupun negative 1 pada N. Which one yang sepatutnya dapat negative 1? F ataupun N? F. Yeah, F. Because F is more electronegative than N. Jadi sepatutnya F tu yang dapat negative formal charge berbanding
N. Okay. Okay, now we try to calculate. Okay, ini dia punya formula. So, formal charge equal to valence electron minus number of electron assigned to that atom ataupun electron around the atom. So, electron around the atom ada bonding electron, single bond ataupun double bond ataupun triple bond, bonding electron. Okay, ataupun electron around that atom pun boleh jadi lone electron, lone yang tak include dalam bonding. Okay, for example, we have this structure COCl2. So when we will calculate number of valence electron, okay, carbon 4 valence electron, oxygen 6 valence electron, Cl. So Cl 7 times 2, 14. So we have total 24 electron. Okay. So lukis structure. So kita akan dapat dua structure, sama ada structure A or structure B. So between these two Lewis structure, structure A or structure B, which one is the most plausible? Okay, actually kalau kamu tengok-tengok pun kamu tahu ni. So yang mana yang kamu prefer, A or B? Yusof ada? Ada, madam. Mana satu Yusof? Yang AA. Okay, kenapa kamu tak suka yang B? Tak cantik? Sebab kan oksigen. So oksigen? Yang ni ada oksigen juga. Sekejap. Oh, yang A ni not stable. Jadi yang mana yang plausible? Yang mana kamu pilih? Dia soalannya tanya which is the most plausible. Tak apalah, kamu pilih A tadi kan? Ya, A. Ada reason yang ke? stable. Ada reason ke ataupun pilih-pilih je? Pilih-pilih je? Pilih-pilih je. Okay. Nanti kita tanya seorang lagi. Winnie ada? Winnie? Ada, madam. Okay, Winnie. Yang mana kamu pilih? A or B? B lah. B. Kenapa kamu Ya. pilih B? Tak mau sama dengan dia kah? Mungkin sebab dia punya nombor tu lagi kecil. Dia punya Kamu dah formal number. formal charge tu. Kamu dah kira? Ya. Belum. Siapa lagi ya? Zesi? Ya, madam. Kamu pilih mana? A atau B? B. B juga? Ya, mungkin. Mungkin. Okay. Actually, masa kita lukis Lewis structure yang last exercise tu, saya ada mention kan kalau group 17 dia tak boleh apa ya? Tak boleh ada double bond. Double bond. Dia tak boleh form double bond kecuali dia bagi tahu dalam soalan ataupun pada certain condition dia boleh form double bond. So sekarang ni keadaan ni biasa-biasa, tak ada tekanan pun untuk dia form double bond. Jadi structure mana yang kamu pilih? Ya, sepatutnya structure A lah yang plausible. Okey, untuk tunjukkan, buktikan dia plausible, kita perlu calculate formal charge. Okey, meaning kita akan pilih double bond kepada O, compare dengan double bond kepada Cl kan? Sebab tadi kita mention yang ni group 17 dia tak boleh form double bond. Okey, so kita cuba calculate untuk double bond dengan O. So untuk calculate formal charge, kita perlu calculate formal charge untuk each atom. So formal charge untuk carbon,
Okay, formulanya valence electron. So carbon valence electron 4 minus number of electron around carbon. So ini carbon, so number of electron around. So ini consider 1 electron, 2 electron. Kemudian sini 3, 4. So 4 minus 4, 0. Kemudian calculate formal charge untuk oksigen. So oksigen valence electron 6 minus number of electron around. So ini 1, 2, 3, 4. So double bond 5, 6. 6 electron around oksigen. So 6 times 6, 0. So untuk kedua-dua Cl ni, because dia dua-dua sama, okay, so kita calculate satu kali je. So formal charge for chlorine. Sama tu meaning dua-dua pun form single bond dengan carbon. So valence electron Cl 7 minus, kenapa 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So ada 7 electron around Cl. So 7 minus 7, 0. Okay, tadi dalam syarat-syarat untuk jadi the most plausible structure, formal charge untuk each atom mesti apa? Ya, mesti 0. Kita akan pilih yang 0. Okay, kita tengok yang the second structure, structure B. Double bond with Cl. Okay, carbon 4 valence electron minus 4. So 1, 2, 3, 4. Okay, 4 minus 4, 0. So oxygen, okay, oxygen valence 6 minus number of electron around oxygen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 6 minus 7, negative 1. Okay, then kita ada 2 chlorines. Okay, satu klorin yang merah ni double bond. So 7 valence electron of Cl minus 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So positive 1. Kemudian klorin yang single bond ni valence electron 7 minus number of electron around chlorine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 minus 7, 0. So kalau kita compare formal charge untuk structure B, kita ada negative 1 untuk oksigen, positive 1 untuk Cl yang double bond. So dia tak 0 semuanya. Jadi this one is not prefer. So the most plausible structure is structure A. Okay, yang ini faham ni kenapa kita pilih A? Faham. Kejap, apa ni? Liana, kenapa single bond tu kita kira S1 electron bukan 2? Okay, kita reverse. Single electron. Macam ni. Single bond. So kalau carbon ni, okay, formulanya kan ialah number of valence electron minus number of electron around assigned. So electron assigned ataupun electron around. Kalau carbon yang di sekelilingnya ini 1, 2, 3, 4. Kenapa kita tak kira single bond ni 2? Because yang elektron yang ini bukan around C, dia ialah around Cl. Okay, Liana. Kamu tengok elektron di sekeliling atom tu je. So memang single bond tu ada 2 elektron. So kalau satu elektron dia punya, satu lagi yang terminal punya. Macam tu. Okay. So dah tahu untuk calculate formal charge. Kita cuba soalan ni. Determine the most plausible Lewis structure for this covalent compound. Okay, so sebelum kita calculate formal charge, mula-mula sekali kamu kena lukis dulu all possible Lewis structure. All possible tu maksudnya semua kemungkinan Lewis structure yang wujud untuk compound ni. Okay, kemudian tapi mesti lebih daripada satu lah, sebab maybe kamu confuse double bondnya dengan atom ini ke dengan atom yang satu lagi, macam tu.
Okay, kemudian baru kita calculate formal charge. Daripada formal charge tu baru kita boleh determine the most plausible Lewis structure. So yang ni nanti kita sambung exercise ni nanti malam. Okay, saya tunjuk satu contoh dulu. Pilihlah A, B, C, D. Which one? C. Pilih C. Okay, tak apa. Okay, O, C. O, C, N. OCN minus. Okay, so oxygen, one oxygen, 1 times 6, 6. Carbon, 1 times 4, 4. Nitrogen, 1 times 5, 5. 15, negative charge, plus 1. So total valence electron, 6 valence electron. So kita akan gunakan 16 ni untuk form bonding. So antara O, C dengan N, which one yang jadi central atom? Which one jadi central atom? C. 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 Kenapa C? C major. Ya, betul C. Kenapa C? More electropositive. Ya, betul. More electropositive. So C in the middle, tepinya O dengan N. Okay, so single bond, so minus 4. So ada balance 12 electron. Okay, distributekan this 12 electron untuk octet terminal. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Okay, so elektron dah habis. Tapi C belum stable. ya, tapi C belum octet. Jadi apa yang kita buat? Elektron dah habis ni. Lone pair pergi Lone bond. pair. Okay, form multiple bond. Double bond dua-dua tu. Form double bond. Double bond dua-dua. Semua minta dari siapa? Dari nitrogen, dari oksigen. Okay, kalau kita minta satu dari oksigen, dia akan form double bond sini. Kemudian satu dari nitrogen, double bond sini. So, dia jadi O, double, C, double, N. Kemudian ni jadi dua lone pair. Macam ni kan? So, semua pun octet. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8. Okay, yang ini pilihan yang pertama. So, kita panggil pilihan tu A. Okay, boleh tak kalau kita minta semuanya daripada nitrogen untuk form bonding, triple bond? Boleh juga. Jadi, dia akan jadi C single O. So, dia minta sini form double, sini jadi triple. 1, 2, 3 triple. So, N ni tinggal satu lone pair. So, oksigen nanti tadi dia tak minta apa-apa. So, jadi lone pairnya still 3. So, check sama ada semua 16 ni gunakan. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Oh, macam ni kan? Lupa. Bracket. So, macam ni pun boleh. Triple bond dengan N. B. Ataupun satu lagi. Triple bond dengan O. Triple bond dengan O. Pun boleh juga. Jadi, semua bonding tu, semua dia minta daripada, lone pair tu dia minta daripada oksigen. So O tinggal satu lone pair. So triple C single N. 2, 4, 6, 8, 10. Lupa. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Okay. So kita ada 3 possible Lewis structure. Possible tu maksudnya ini pun boleh, ini pun boleh, ini pun boleh. Sebab tiga-tiga ni wujud menggunakan 16 valence electron tadi. Tapi antara tiga-tiga ni yang mana yang possible? Yang mana yang stable? Yang ini possible tiga-tiga ni.
Tapi yang paling stable, cari yang mana hampir dengan zero ataupun formal charge-nya sama dengan zero. Okay, so kita calculate formal charge untuk structure A, oksigen ni. Berapa formal charge? 6 minus 7. okay, valence electron minus number of electron around. So number of electron di sekeliling oksigen ni berapa? 6. 6. Oh. 1 ni 1 2 3 4 5 6. So 6 minus 6 0. So carbon, valence electron carbon 4. 4 minus 4. 4. 4. 1 2 3 4. So 4 minus 4 0 juga. So ini nitrogen valence 5. So 5 minus 5. 1 2 3 4 5 6. 5 minus 6 negative 1. Negative 1. So meaning untuk structure A, negative 1 untuk nitrogen. Okay, so structure B. Structure B, Andrea ada? Ada, madam, ada. Okay, Andrea calculate formal charge for oxygen, structure B. 6 minus negative 1 dapat. 6 minus 7 equals to negative 1. Okay, 6 minus 7, correct, negative 1. Carbon, Carbon 1, 2, 3, kosong. 0, 4 minus 4, correct. This one, 5 minus 1, 2, 3, 4, 5. 0. okay, 5 minus 5. Nitrogen. 0. Okay. Yeah. Thank you. So meaning for structure B, negative formal charge untuk oksigen. Okay. And for structure C, Zul ada? Zul CP6. Ya, madam. Okay. Zul kira formal charge untuk oksigen structure C. Sukses sih. Ni structure C. Valence electron oksigen berapa? Negatif 2. Hah? Balance 2. 6. Okay. 6 minus berapa number of electron around oksigen? Around oxygen. Ada berapa Dua. elektron sekeliling oksigen? 2. 6 lah kan? Ni kira ni triple bond ni berapa elektron? Triple point. Ya, madam. Ni kira sekeliling oksigen je. Ya, madam, lagging. Madam. Triple bond ni kita bukan kira dua, kita kira 5, satu. madam. 5. Okay. So, jadi formal charge-nya berapa? 6 minus 5. Jadi 1. positive 1. So, positive 1 untuk oksigen. Carbon, Carbon. valence 4. carbon berapa? 4 minus 4. Minus 4. 4. 1, 2, 3, 4. So, 4 3, minus 4, 0. 0. Okay. Nitrogen, Si nitrogen berapa? Nitrogen. ada atas ni. Sini. Nitrogen 5. 5. 5. 5 tolak 1. Tolak berapa? 1. Bukan dia. Kira semua elektron di sekeliling nitrogen tu. Lone pair pun kira. 1, 2, 3, 4. Nak 7. 7. 5 tolak 7. Negatif 2. Negative 2. Okay, thank you. So, antara tiga-tiga struktur ni, yang mana yang hampir dengan kosong? Structure A dengan B. Ya, struktur A or struktur B. Struktur C memang kita tak pilih lah sebab ada yang negatif 2. So, yang ni tak. So, between B dengan A. So, because dua-dua pun tak kosong, kita pergi second choice. So, second choice, kita akan cari negative formal charge
appear on the most electronegative atom. So tadi kita mention yang most electronegative atom ialah FON. So F yang paling electronegative. So sekarang kita ada negative 1 pada oksigen. So ini negative 1 pada nitrogen. So which one yang sepatutnya dapat negative charge tu? Oksigen ataupun nitrogen? Oksigen. Oxygen madam. So disebabkan oksigen yang more electronegative than N, so oksigen lah yang sepatutnya dapat negative 1. Jadi the most plausible structure, Lewis structure ialah structure B. B lah kan? Hah? B. Ya, B, structure B. Because yang ni lah, sebab oksigen more electronegative than N. Jadi O ni yang sepatutnya negative 1. Bukan N. Okay. Okay, madam. Okay. So kamu ada lagi 3 soalan ni. A, B dengan D. So cuba lukis structure dia dulu. Tapi mesti lebih daripada satu lah supaya kita boleh pilih antara yang banyak-banyak Lewis structure tu yang mana yang the most plausible. So kita cari calculate form of charge. Nanti kita sambung malam. Okay, next. Exception to the octet rule. So tadi ada 3 exception. Incomplete octet means less than 8. Okay, expanded more than 8. Odd less than 8, tapi odd. Less than 8 and odd number. Odd number. So apa dia punya karakter untuk that central atom? Oh, lupa. Yang ni semua mesti refer kepada central atom saja. So for incomplete octet, so that element is in selalunya berlaku pada elemen group 2 and group 13 and period 2. So period 2 dia boleh berlakunya incomplete octet. Selalu kalau period 3 and above selalunya ialah octet ataupun expanded. Okay, so yang ni kita nampak dia central atom. So kita hanya refer kepada central atom yang less than 8 electron. Okay, example ataupun yang selalu berlaku ialah untuk elemen ni. So kamu sambungkan perkataan ni, sambungkan huruf ni dia jadi apa? Bebal. Bebal sangat. Bebal Bebal sangat. Beryllium, boron, aluminium, stannum. So kalau sambung BeBals, bebal sangat. Okay, so beryllium, boron, grup yang ni 3 valence electron, ini 2, aluminium 3, so stannum ni pun 3, stannum. So kebanyakannya 4-4 ni lah yang form incomplete octet molecule. Contoh, tak ada pula contoh. Contoh BeCl2. So beryllium, single bond. Okay, so central atom ni hanya ada 2, 4. 4 jadi means less than 8. So kalau 4 less than 8 kita panggil dia sebagai incomplete octet. Lagi contoh BF3. Boron 3 valence electron, so attached to 3 fluorine. Okay, so ini ada 2, 4, 6. Ada 6 saja di sekeliling ni. So dia meaning dia tak achieve octet. Dia ialah incomplete octet. Okay, aluminium ni dia boleh kebanyakan case dia boleh octet. Dia complete. Tapi boleh juga kalau dia incomplete. Dia refer dengan siapa dia attach. Okay, sama juga dengan stannum.
Okay, the next exception ialah expanded octet. So expanded octet refer to more than 8 around central atom. Okay, so yang ni selalunya ialah elemen in period 3. Okay, kenapa elemen in period 3? Sebab period 3 dia ada d orbital. Okay, period 3 kita ada 3s, 3p, 3d. So S, kalau S ada 2, P ada 3, so each ni ada 2. Okay, D 5. Okay, so kalau dia hanya ada S dengan P, meaning maksimumnya ada berapa elektron ni? 8. Ya, 8. 2 dengan 6. Jadi memang dia tak boleh lebih daripada 8. So kalau tak boleh lebih dari 8, jadi choice-nya sama ada octet ataupun incomplete. So yang ni kalau period 2 tadi kan? So kalau period 2, dia hanya ada 2s dengan 2p. So S maximum 2 elektron. So kalau P maximum 6 elektron, meaning total 2 ni ialah 8 elektron. So that's why untuk period 2, dia selalunya octet ataupun incomplete octet. Dia tak akan boleh expanded. Okay, inilah reasonnya kenapa elemen in period 3 and onward. Onward tu maksudnya lebih besar lah. 3, 4, 5, dia boleh form expanded octet molecule because of ada d orbital. So central atomnya ada lebih daripada 8, 10 ataupun 12. Okay, contoh SF6. So sulfur ada 6. Ni terlupa lone pen ni. So kalau calculate around sulfur, so dia lebih dari 8, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ada 12 elektron. So meaning dia expand lebih dari 8. So kalau phosphorus 2, 4, 6, 8, 10. So ini pun sama lebih dari 8. So kita panggil dia sebagai expanded octet. Okay, kalau kamu melukis structure kan, kadang-kadang ada lebihan elektron tu, kamu akan letak di central atom. Tapi kamu kena fikir dulu sebelum kamu letak tu, yang elemen ni period 3 tak? Kalau period 3, dia boleh lebih daripada 8. Kalau kamu letak dia lebih daripada 8, tapi dia bukan period 3, dia period 2. Jadi salah lalu structure kamu. Okay, contoh kan hari tu kita ada ni exercise tu, I3 minus. Iodine 7, 7 times 3, 21. 7 times 3, 21. So ada negative 1 charge plus 1. So jadi 22. So I. Minus 4. Jadi 18. So distribute kepada central atom. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Okay, 12. Ada lagi lebih. So letak di central. 12, 14, 16, 18. Okay, sekarang ni untuk iodine yang central atom ni ada berapa? 2, 4, 6, 8, 10. Ada 10. So iodine ni period 3 ke atas atau dia period 3 ke bawah? Period 3 ke bawah, madam. Fluorine, chlorine, bromine, iodine. Ini period 2. 2, 3, 4, 5. Dia period 5 kan? So kalau period 5 boleh expanded? Boleh, madam. Boleh, Boleh. madam. Ya, so inilah boleh lalui structure ni, dia 10 elektron. Jadi dia ada 2 single bond, ada 3 lone pair. Macam itulah sebelum kamu letak lebihan elektron tu, kamu kena fikir dulu dia di period berapa. Okay. Next, last one, yang ni exception, odd electron molecule. So disebabkan dia odd, dia berasal daripada odd number of group. So odd number group 15 ataupun group 17. Okay, so kalau group 15, meaning dia punya valence electron 5. Group 17, 7. Okay, jadi disebabkan dia
odd number valence electron ni, dia tengah-tengahnya pun odd. Tapi selalunya kebanyakannya dia berlaku untuk nitrogen ni, group 15. Okay, kalau kamu tengok, kejap. Nitrogen. So, nitrogen 5, oxygen 6. So, kita ada 11. So, nitrogen single oxygen minus 2. 9. 2, 4, 6, 8. Okay, 9. 1. Okay, tapi nitrogen ni belum octet. Oksigen dah octet. 2, 4, 5. So, bagi satu untuk dia jadi double bond. So, N double O 2, 4, 6, 8. Kita kira nitrogen 2, 4, 6, 7. Apa pun kita buat, dia tetap jadi odd number di sekeliling tu. Dia tak octet. Okay, dan untuk nitrogen dioxide. So, nitrogen 5, oxygen 6 times 2, 12, 17. So, NO minus 4, single bond, 13. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Nitrogen tak octet. So, minta satu sini jadi double bond. N double O. Ada 2 lone pair. Okay, kalau kamu calculate dia punya, dia tetap 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7. Dia tetap odd number. Okay, so untuk group yang odd, selalunya group 15 nitrogen. So kalau macam ni janganlah rasa bersalah disebabkan satu elektron ni memang tak ada pair. So yang ni pun sama, kita sambung nanti malam. Draw the Lewis structure for each of the following molecule and state the unusual. Okay, yang unusual ni adalah exception lah antara tiga tu. Sama ada odd, incomplete ataupun expanded. Mesti bermula dengan Lewis structure dulu. Okay, and last part is resonant. So, apalah resonant? So, resonant refer to structure. Okay, yang last tadi saya bagi tahu structure ni mesti ada multiple bond. Structure with multiple bond. At least satu multiple bond. Satu double bond ataupun satu triple bond ataupun dua double bond. Mana-manalah. At least satu multiple bond. So, resonance structure is one of two or more Lewis structure that cannot represent by accurately only one Lewis structure. Meaning dia ada lebih daripada satu. Lebih daripada satu tu berapa? Dua ataupun lebih. Okay, untuk ialah resonant. Okay, for example, ozone, O3. Okay, ada dua Lewis structure, sama ada Lewis structure double bond. Okay, ini kita bagi number oxygen 1, oxygen 2, oxygen 3. Oxygen 1, oxygen 2, oxygen 3. Kalau first structure, structure A, double bond with oxygen 1 and 2. Kalau structure B, double bond, oxygen 2 and oxygen 3. So, dua-dua pun ada satu single, satu double bond. Tapi yang mana double bond? Okay, yang tu dia berubah. Actually, double bond ni daripada oxygen 1 dengan 2, dia bergerak pergi sebelah sini. So, dia jadilah double bond between oxygen 2 and oxygen 3. Okay, antara dua structure yang exist ni, dua resonance structure ni, kita hubungkan dengan arrow ni. So, arrow ni menunjukkan dia boleh jadi this structure ataupun this structure. Ataupun dia reverse balik, dia jadi this structure. Dia pergi balik depan jadi this structure. So, meaning yang dua arrow tu.
Okay. What are the resonance structure for carbonate ion? Ariana, one Ariana ada? Ada, madam. Okay, jom kita lukis ni. Carbon berapa valence? 6. Carbon. 4. Okay, carbon 4, oxygen Oxygen 6. 6. So 6 times 3, 18. So total 22. 22. Kemudian ada negative charge jadi Plus 2. okay, plus 2. So total 24. Siapa Plus center 2, atom? madam. Okay, carbon, oxygen. Siapa center atom? Carbon. Carbon. So ada 3 oxygen. Minus Minus 2. 3 single bond. Satu single bond ada berapa elektron? Faham, madam. 2. Jadi kalau ada 3 single bond, minus 6. 6. Madam. Okay, so balance 18. 18. Tengah makan ke tu, Ariana? Tak. Macam ada makanan dalam mulut. Okay. 18 elektron kita distribute around oxygen. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Okay, tapi habis elektron dah, carbon belum octet. So, Ambil dari oksigen. ambil dari oksigen. Sekarang ni ada 3 oksigen. Oksigen ni kembar semua sama. So, kita bagi number. Oksigen 1, oksigen 2, oksigen 3. Jadi, mau ambil dari oksigen yang mana? Ambil dari oksigen mana? Mana-mana. Tak boleh. Mana je? Nanti dia jealous. Tak boleh. Atas Okey. lah, madam. Jadi, kita ambillah dari oksigen 1 dulu. Bila ambil dari oksigen 1, meaning dapat double bond sini kan? Double bond sini. Oksigen tu marah. Dia cakap, kenapa tak ambil dari saya? Okey, kita ambil dari kamu pula. So, jadi struktur yang kedua. Oksigen 1 tadi. So, oksigen 1 ni single pula. Oksigen 2 yang jadi double. Dah ambil daripada oksigen 2. Oksigen mana yang marah pula? 3. Ya, oksigen 3 pula. Kenapa ambil daripada oksigen 2? Jadi saya ni kenapa? Okey, boleh. Ambil dari kamu. Jadi ambil dari oksigen 3. Jadi adalah 3 resonance structure. So double bond dengan oksigen 3. So semua pun boleh form double bond. Kalau dia pusing balik, okay, yang ini yang saya cakap tadi tu. So kalau dia pergi, dia daripada structure 1, structure A lah. Structure A, structure B, structure C. So structure A double bond dengan oksigen 1, structure 2 B, oksigen 2, structure C, oksigen 3. So ada pilihan lain lagi? Tiada kan? So kalau dia undur balik, dia akan jadi, okay, yang ni double bond ni dia pindah pergi sini. So nanti dia jadi double bond dengan structure 2. Oksigen 2. Kalau double bond tu pindah sini, double bond tu jadi dengan oksigen 1. Kalau dia pindah sini, dia pergi structure C. So meaning dia antara tiga-tiga ni. So itulah maksud resonant. Multiple bond tu yang baru-baru tempatnya. Okey, ada apa-apa mau tanya ni? Madam, perlu lukis tiga-tiga lah tu. Ya, betul.
Mesti lukis tiga-tiga. Sebab kalau resonan lukis satu je bukan namanya resonan. Namanya Lewis structure. Madam, macam mana mau tahu kalau dia minta resonance? Soalan tu tanyalah kan. Ataupun dia cakap adakah structure yang kamu lukis ni adakah Lewis structure dia boleh form resonance. So macam mana kita nak identify Lewis structure yang kita lukis tu dia boleh form resonance bila dia ada multiple bond. So Tapi dia kalau ni satu elemen je kah, Miss? ya, dia satu compound yang sama tapi dia punya compound tu ada multiple bond dan disebabkan multiple bond tu berubah-ubah kedudukan dia, okay, dengan siapa dia bonding dia akan form structure yang lain ni. Okay, that structure kita panggil resonant. Menjawab soalan ke? Okey, sudah. Okay, so kalau structure yang kamu lukis tu, Lewis structure tu, tak ada multiple bond, tak ada double bond, tak ada triple bond, tak ada satu pun multiple bond, meaning dia tak boleh form resonant. Resonant tu hanya ada kalau Lewis structure yang kamu lukis tu ada multiple bond. At least satulah sebab multiple bond ni sebenarnya yang berubah-ubah kedudukan. Ini antara C dengan oksigen 1. Kalau yang structure B, antara C dengan oksigen 2. Dia sebenarnya still sama, ada 2 single bond, 1 double bond. Cuma kedudukan double bond tu je yang berubah tempat. Tapi kalau contoh macam nitrogen begitu, dua-dua multiple bond. Nitrogen N2 ke? N2. Ya. N2 10 kan? 10 dapat dia macam mana dia nak ubah lagi, dia ada 2 je kan? Macam ni. Selalunya dia ada apa ni? Terminal atom dia lebih dari 1. Kalau ini terminal atom dia 1, memang itu je lah bonding dia. Katalah sebelah sini ada lagi 1 terminal atom dia. Sini kan, contohlah sini. A, terminal atom dia namanya A. Nanti kita padam dulu ni. Okay, macam ni. Kalau macam ni boleh. Dia sama ada dia double bond dengan A ataupun satu lagi choice, dia boleh double bond dengan N. Single bond dengan A. Macam tu. Kalau dia punya terminal 1 je memang tak boleh lah. Terminal atom dia mesti lebih dari 1. Okey. Okay. Okay, ini contoh. Ini dulu pernah dengar ni ada apa? Benzin. Benzin pernah dengar kan? Benzin ataupun benzin ring. C6H6. So ni 6 carbon. 1, 2 dalam bentuk ring. 3, 4, 5, 6. So ada 6 hydrogen, meaning setiap satu carbon ni attach dengan satu hydrogen. So kita tahu carbon ada 4 dia boleh 4 bonding sebab dia ada 4 valence electron. So dia ada alternate double bond. Double bond dia berselang-sili. So kalau kita numberkan dia, carbon 1, 2, 3, 4, 5, 6. So structure ni, double bond dia antara 1 dengan 6. Jadi dia boleh berubah pergi sini. So jadi double bond tu antara carbon 1 dengan carbon 2. So bila dia pindah sini, yang ni pun pergi sini, pindah sini, ini pun pindah sini. So dia akan dapat 2 structure yang baru, structure satu lagi yang baru. So carbon 1, 2, 3. Memang dapat nampak pattern lah tu kan, Miss? Ya, memang pattern ada dia tukar-tukar. Betul, patternnya dia tukar-tukar. Dia macam isomer lah tu, madam. Isomer. Dia kalau isomer tu dia yang berbeza kan, dia jadi nama yang lain. Bilangan karbon, hidrogen dia sama tapi dia nama yang lain. Contohnya apa ya?
longest dia 4. Kemudian dia pindah jadi longestnya 3. Jadi parent dia jadi nama lain. Tapi yang ni, dia tetap benzin juga. Cuma dia punya kedudukan macam tadi tetap karbonat ion juga, cuma kedudukan bonding dia tu yang berubah. Dia actually compound yang sama. Macam ni tadi carbon 1 dengan carbon 6. Ni dia pindah sini jadi 1 dengan 2, 3, 4, 5, 6. Dia pindah-pindah. Dia compound yang sama juga. Okay, faham. Dia hanya berubah kedudukan multiple bond tu. Okey, yang ni contoh untuk NO3-. So, nitrogen 5, oxygen 6 times 3, 18. 23 plus 1, 24. So, kita ada nitrogen, oxygen ada 3 around. Okay, so disebabkan soalan ni dia mau nantilah kita lukis dulu strukturnya. So, minus 6, 18, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Nitrogen belum octet, so minta 1, jadi form double bond. Okay, jadi yang ni bila ada je multiple bond, so adalah boleh form resonance. So sekarang double bond ni between nitrogen dengan oxygen 1. Oxygen 2 dengan oxygen 3 dia boleh form tak double bond? Boleh, madam. Boleh. Jadi berlakulah perpindahan double bond tu pergi sini. So bila dia pindah pergi sini, dia jadilah struktur resonan yang kedua. Nitrogen double bond dengan oksigen 2. So single bond dengan oksigen 3. Single bond dengan oksigen 1. Okey, sekarang boleh tak dipindah pergi oksigen 3? Boleh. Boleh. Jadi ada lagi 1. So oksigen 3 dia akan form double bond. So yang lain semua single. Oksigen 2, ni oksigen 1. Ada lagi pilihan lain? Tiada. Tiada, madam. Jadi itu je. Ada 3 je. Daripada oksigen 1, oksigen 2, oksigen 3. Okay, so setiap compound tu dihubungkan dengan arrow tu. Maksudnya ya. Saya ada soalan, madam. Yang resonance ni, madam, dia guna double bond je lah. Tak ada yang triple bond. Triple bond ada, tapi kebetulan contoh saya ni tak ada triple bond pula. Saya rasa dalam exercise tu ada triple bond. Maksudnya resonance ni, madam, dia pergerakan bond tu lah, multiple bond tu lah. Pergerakan multiple bond, betul. Pergerakan multiple bond tu yang menyebabkan ada form resonan. Oh, that's why dia resonance lah, siap dia bergerak-gerak dia punya bond tu, madam, kan? Begitu kan? Betul. Okey. Faham. Okey. Oh, ini pun sama. Ada exercise untuk resonance. So, kan macam biasa kita sambung nanti malam. Banyak betul nak sambung ni. Sempat ke tidak ya? Okay, so kamu cubalah dari awal tu. Banyak exercise ni. So, sampai sini je. So, nanti malam kita mula dari formal charge. Kemudian exception. Sambung dengan resonance. Okay, harap-harap sempatlah yang 3 ni. So, yang lain, exercise yang lain tu nanti kita buat di kelas. Okay? Okay, madam. Thank you. Okay, so sampai sini je. Ada mau tanya? Tiada, madam. Tiada? Tiada. Okay. Ya, okay. So, kita sambung nanti malam. Thank you untuk petang ni. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Jangan lupa keluar ya. Thank you. Okay. Thank you, madam. Okay, bye. Thank you, madam. Thank you, madam. Assalamualaikum, Thank you, madam. Bye. Salam.